Fun time with me. Alif. Lam. Sin. Luar biasa. Ba. La. Shin. Luar biasa. Alif. Ro. Sin. Kamu pintar. Sa. Ho. Sin. Kamu hebat. Ta. Da. Shin. Kamu pintar. Jim. Zao. Sod. Luar biasa. Ba. Zao. Sod. Kamu pintar. Jim. Ho. Sod. Kamu hebat. Shin. Da. Ta. Kamu pintar. Alif. Ro. Sod. Alif. Da. Sin. Luar biasa. Ba. Da. Shin. Luar biasa. Alif. Ro. Sin. Kamu pintar. Sa. Ho. Sin. Kamu hebat. Ta. Da. Shin. Kamu pintar. Jim. Zao. Sod. Luar biasa. Ba. Zao. Sod. Kamu pintar. Jim. Ho. Sod. Kamu hebat. Shin. Da. Ta. Kamu pintar. Alif. Ro. Sod. Selamat belajar puzzle telah selesai. Alhamdulillah ya. Sampai jumpa lagi.